Assalamualaikum tuan-tuan. Kata jadi saya nak ajar hari ni yang diajarkan oleh tok-tok guru saya cara lipat sejadah tu. Biasa kita lipat sejadah macam ni kan. Kan hari ni gini lepas tu campak atas apa atas gobok tu. Jadi cara dia yang apa dia ajar tu saya dan dia katakan juga disarankan oleh ulama-ulama adab dengan sejadah ialah macam ni. Okey, gini. Kenapa? Okey, yang biasa memang kita daripada bawah ke atas. Kalau kita tengok kat sini hikmah yang tersembunyi ya, ialah kat sini kita ni kaki ni kita pijak macam-macam. Tak kat sini. Ini tempat kita sujud. Kalau kita biasa daripada bawah ke atas, jadi mata tu tak berapa kemah lah. Kan? Ha, jadi bila kita buat macam ni, kepala dengan kepala, kaki dengan kaki. Okey? Ha, dan kita macam ni tempat macam biasalah. Ha, okey? Itu sahaja. Assalamualaikum.